dan Mazda punya beberapa isu, mengenai isu tentang penarikan kereta tanpa notis lah. Basically, kereta telah ditarik pada hari Jumaat tanpa pengetahuan pemilik kereta. Jadi kereta telah disangka dicuri oleh someone lah, somebody, dan then report pun telah di report polis pun telah dibuatkan, dibuat dekat IPD Bandar Kinarang. Jadi menerusi statement yang polis berikan kepada kami sebelum report kami dibuat, polis mengatakan kereta bukan dicuri tapi kereta telah ditunda oleh penarik kereta. Jadi isu di sini kami nak tahu atas apa dasar kereta telah ditarik tanpa notis penarikan kereta. Jadi polis mengatakan ada tunggakan bayaran yang telah di yang telah berlaku kepada kami. Jadi jadi pihak ketiga perlu mengambil tindakan terhadap kami. Jadi di sini kami nak tahu apa relevannya tunggakan itu dibuat tanpa notis dari bank sendiri, itu bank and bank. Jadi kami pun tanya pihak polis apa perlu kami lakukan. Pihak polis kata pergi direct ke bank untuk dapatkan maklumat lebih lanjut. Jadi dengan laporan polis pun telah dibuat pada pada pagi itu untuk dapatkan maklumat maklumat bank. Jadi ini maklumat report pertama lah untuk dapatkan report pertama untuk dapatkan align dengan bank lah. Jadi jadi bila kami dah ke bank untuk dapatkan maklumat lanjut daripada M-Bank, jadi bank pun kata memang tunggakan kami dengan bank hanyalah RM2,222. Okay. Jadi tunggakan tu memang itu tunggakan yang sebenarnya. Jadi memang itu pun saya dapat ketahui melalui aplikasi M-Bank lah. Which is saya tahu tunggakan saya RM2,222. Tapi yang hairannya mengenai penarikan kereta, penunda kereta mengatakan tunggakan saya kepada bank ialah berjumlah 4,400 something macam tu. Jadi ini pun kata-kata yang luar daripada apa yang saya fikirlah. Jadi untuk dapatkan maklumat lebih detail, pihak bank sertakan kami dengan dengan nombor telefon ejen penarik kereta yang berurusan secara langsung. Okay. Kami pun menghubungi mereka untuk mendapatkan maklumat lebih lanjut. Siapa ejen? Okay, ejen pertama tak ada nama ada asalnya, tapi kami nak tahu apakah faktor-faktor yang menyebabkan kami di charge lebih daripada harga tunggakan daripada harga bank. Jadi dia kata kami minta dia elaborate lah berapa, kenapa ada jumlah-jumlah tu. Jadi dia kata asalnya daripada RM2,222 kepada RM4,900. Jadi tak align dengan macam mana polis report pertama polis yang cakap kepada kami, report yang ditunda disebabkan tunggakan melebihi dalam jumlah 4,400 something. Jadi kami pun kata boleh tak kami dapatkan maklumat lanjut daripada mana-mana pihak yang tertentu untuk dapatkan elaboration daripada hutang yang perlu saya bayar tu. Jadi bila dah dapatkan nombor telefon yang daripada bagaimana? Okey, daripada rujukan ni nombor telefon Puan Suzaina lah basically. Puan Suzaina. Jadi daripada mana Puan Suzaina? Puan Suzaina dia kata dia adalah pihak penebusan. Okey, dia kata dia pihak penebusan dan dia tidak dia mewakili M-Bank, agent M-Bank lah untuk sistem penebusan. Jadi saya nak tanya, saya pun tanya dengan Puan Suzaina untuk tahu berapakah jumlah yang perlu saya bayar dan tolong elaboratekan daripada jumlah tu. Jadi Puan Suzaina cakap dengan saya, jumlah yang perlu saya bayar adalah RM5,500, which is tak align dengan call pertama tadi. So inilah yang sepatutnya jumlah yang perlu saya bayar ialah RM2,222. Jadi ini pun saya pun tak tahu nak cakap macam mana. Jadi saya kata ini tak wajar untuk saya bayar sebab dari mana sumber yang perlu saya ikut. Jadi saya akan ikut sumber yang sah saja. Saya cakap saya hutang dengan bank ialah RM2,220 atas asas dasar tunggakan. Tapi pihak ketiga pula cakap saya tertunggak adalah RM5,500.
which is tak make sense untuk saya untuk bayar. Jadi ini pada saya ini satu kos satu penginayaan lah untuk saya. Ada konspirasi tak antara bank dengan penunda kereta tu? Mengikut apa yang saya rasa, ada melibatkan third party dengan internal lah, orang dalam bank sendiri untuk komplot dalam isu ni. Jadi saya rasa saya perlu ambil tindakan yang tegas dan sewajarnya lah untuk datang ke PPIM untuk beritahu supaya mana-mana mangsa yang berlaku seperti saya juga boleh ambil tindakan seterusnya.